Kita mulakan terlebih dahulu mengenai kepimpinan kerajaan negeri. Penantian lebih setahun akhirnya gabungan rakyat Sabah GRS kini sah sebagai entiti politik rasmi selepas mendapat kelulusan pendaftaran daripada Jabatan Pendaftaran Pertubuhan ROS Jumaat lalu. Pengerusi GRS yang juga Ketua Menteri Sabah, Datuk Seri Panglima Haji Jinor berkata ia sekaligus membawa GRS selangkah ke hadapan selaras halatuju Sabah Maju Jaya. Kita sudah hantar aplikasi beberapa minggu yang lepas. Kita amat berterima kasihlah kepada uh, pihak ROS yang telah meluluskan pendaftaran uh, uh, gabungan raya Sabah ini. Ini adalah sesuatu perkembangan yang amat bersejarah, satu jajaran politik baru di Sabah, dan kita harap dengan uh, pendaftaran ini kita akan lebih dapat menyatu padukan lagi parti-parti uh, uh, yang ada di Sabah yang uh, berminat bersama-sama berjuang dalam gabungan rakyat uh, Sabah ini. Tambah Datu Haji Ji, pihaknya akan menggunakan gabungan tersebut untuk berjuang membangunkan Sabah. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas menyempurnakan Majlis Pelancaran Parti Kesejahteraan Demokratik Masyarakat KDM di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah. Terdahulu dalam ucapannya, beliau mengalu-alukan hasrat KDM untuk menyertai GRS dan akan membawa usul tersebut ke mesyuarat pemimpin tertinggi GRS Kelak. Beliau juga berharap agar KDM dapat menjadi wadah berkesan untuk ahlinya dan golongan sasar yang diwakili demi pembangunan negeri dan rakyat. Perujuran kawasan penternakan kinzir PFS secara berpusat di Tongod, Kinabatangan akan menjadikan industri ternakan kinzir di negeri ini lebih teratur dan produktif. Ia selaras hasrat kerajaan membangunkan industri berkenaan yang ditempatkan dalam satu kawasan sekaligus bakal menjadikan daerah Tongod sebagai hub ternakan kinzir Sabah. Timbalan Ketua Menteri yang juga Menteri Pertanian dan Perikanan Sabah, Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey Kitingan optimis pewujudan PFA yang dilengkapi peralatan berteknologi moden itu berupaya menangani isu pencemaran yang boleh menjejaskan alam sekitar melalui pengolahan sisa kumbahan secara efisien. Dia akan sentralis semua ladang-ladang uh, yang berkeliaran sini sana di seluruh Sabah ini supaya lebih teratur, modern, menggunakan uh, teknologi yang modern, juga kaedah-kaedah yang uh, lebih saintifik. Lah. Ini uh, akan memberi kita satu industri ladang babi yang akan menyelesaikan isu-isu pencemaran. Datuk Dr. Jeffrey berharap pembinaan PFA dapat dilaksana tahun ini dan siap selewat-lewatnya tahun depan. Projek berkenaan yang dirancang sejak 2018 dibina di atas tanah seluas 202 hektar dengan kos lebih 26 juta. Kemudahan yang terdapat di PFA antaranya jalan raya, elektrik dan air, kilang dan makmal analisa makanan ternakan, makmal dianoksis dan kawalan penyakit, rumah sembeli dan loji pemprosesan. Datu Jeffrey turut sempat melawat Pusat Pembiak Bakaan Kerbau dan Projek Pembangunan Payau Telupid. Sementara itu dalam majlis yang sama, Kementerian Pertanian dan Perikanan Sabah komited dalam usaha menangani penyakit demam babi Afrika ASF sekaligus menghapuskan virus tersebut di negeri ini. Menterinya Datuk Dr. Jeffrey Kitingan berkata langkah tersebut demi memulihkan industri penternakan dan kawalan kesihatan hidupan liar di negeri ini. Apa yang kita boleh buat ialah memastikan ASF ini tidak berkembang dan dihapuskan di Sabah. Sudah tentunya keadaan akan pulih semula dan di hutan-hutan itu akan lebih banyak lagi babi hutan dan di ladang-ladang juga akan berkembang kembali. Datuk Jeffrey turut yakin usaha tersebut turut memulihkan keyakinan pengguna sumber protein berkenaan sekaligus merancangkan lagi sektor perniagaan berkaitan. Dalam perkembangan lain, Datuk Dr. Jeffrey turut memberitahu bahawa kementeriannya bersedia melaksana inisiatif lain sebagai persediaan sekiranya berlaku peningkatan harga baja susulan perang Ukraine-Rusia. Program jualan keluarga Malaysia yang berlangsung di Tawau turut mendapat sambutan menggalakkan. Rata-rata yang ditemui mensahirkan penghargaan terhadap usaha tersebut selain mahu ianya diteruskan, selain diperluaskan sehingga keluar bandar. Sangat bagus usaha kerajaan ini sebab ia dapat membantu macam golongan kami ini kan B40 kan sangat-sangat membantu sebab kebanyakannya barangan keperluan yang kita pakai hari-hari harga asal bawang yang saya cari ini harga asal RM7.90 so sekarang dia menunjukkan harga RM6.50 penurunan sebanyak RM1.40 lah memang sepatutnya harus dibuat begini lah apalagi kalau setiap minggu kan kami amat amat ber berterima kasih kerana bagi harga diskaun macam gini Program jualan keluarga Malaysia di Tawau mendapat sambutan yang amat menggalakkan. Rata-rata orang ramai di sini mengambil peluang untuk menikmati harga barangan keperluan asas pada serendah 10 hingga 20% diskaun. Rata-rata orang ramai ditemui daripada media menyatakan hasrat mereka agar program jualan ini diteruskan sampai bila-bila bagi mengurangkan beban mereka. Asma Asmuni, RTM. Sabah FC berjaya marah kepusingan kedua piala FA apabila selesa membenam skuad Liga M3 Respect FC dengan keputusan 2-0. Gol kemenangan diperoleh menerusi jaringan pemain tengah Umaring Bacok pada minit ke-50 serta penyudah pemain pertahanan Nazirul Naim Cik Hashim pada minit ke-85. Menjelaskan dalam sidang media selepas perlawanan, Ketua Jurulatih Sabah FC, Datuk Ong Kim Sui bagaimanapun masih tidak berpuas hati dengan prestasi yang ditunjukkan. Dari segi keputusan, bagus untuk kita layak ke peringkat seterusnya. Tapi dari segi prestasi, masih lagi banyak kelemahan. ya. Kalau lihat banyak pertukaran yang saya lakukan dalam kesebelasan utama dengan ramai pemain-pemain diberi peluang. Uh, namun uh, belum mendapat rentak yang lebih baik daripada apa yang saya jangkakan. Tambahnya, keserasian pemain juga masih kurang dan berharap pemain akan bersedia untuk perlawanan seterusnya menentang Melaka FC pada 5 April nanti. Datuk Ong turut mahu agar Dominic Tan memanfaatkan sepenuhnya pengalaman beraksi dalam skuad kebangsaan. Jelasnya, Dominic berjaya membuktikan kemampuannya melalui dua perlawanan menentang Negeri Sembilan FC dan PJ City FC. Jabatan Penyiaran Malaysia Sabah kehilangan seorang kaki tangan, Jaital Mudin yang meninggal akibat komplikasi penyakit tengah hari semalam. Dengan pengalaman hampir 30 tahun, jawatan semasa arwah adalah ketua unit penyelenggaraan studio radio RTM Sabah. Arwah meninggalkan seorang isteri dan seorang anak perempuan 17 tahun. Jabatan Perdana Malaysia RTM kehilangan seorang lagi uh, warga kerja yang cukup berpengalaman, dedikasi dan baik hati. Saya selaku Ketua Jabatan mewakili Jabatan Penyiaran RTM Sabah dan juga RTM Malaysia amnya untuk mengucapkan takziah kepada keluarga Allah Semoga Uh, uh, ruh roh al dicuci rahmat dan ditempatkan di kalangan orang yang beriman. Dari segi perwatakan dia seorang yang sangat baiklah dan juga pakar dalam uh, kita punya sistem engineering untuk uh, kejuruteraan radio menjadi sebagai harapan ataupun rujukan kepada staf-staf baru RTM kan. Sebab dia ni banyak pengalaman dari segi kejuruteraan radio lah. Kami dapat berita ini waktu kemarin dulu, saya ingat, yang dia sudah sakit tenat. Jadi saya memang sudah planning untuk balik Lebon. Tapi bila teng tengah jalan, kita dapat berita yang sedih itulah. Jadi kita balik di sini. Kami ada lagi kesempatan makan sama-sama. Hmm. Beliau pun dah bagi tahu juga lah yang dia sakit tidak bagi tahu sebarang sakit dia Saya bagi uh, isteri kepada arwah Saya mengucapkan terima kasih Dan terima kasih kru RTM yang datang Sama-sama menghadir di kebumian suami saya yang terakhir Yang amat gembira dan Saya banggalah dengan kru semua yang ada Jenazah dikebumikan sekitar pukul 11 pagi di tanah perkuburan kampung Melagoi Batu Enam Papar. Baik saudara, sekian paparan dari Sabah Petang ini bersama saya Rita Alusius Malik. Untuk berita seterusnya kembali ke Angkasa Puri bersama Nurul Zamri. Silakan. Terima kasih Rita atas perkembangan itu.